Hello guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. Seperti biasa, aku Muiz, driver korang dan bekanju korang. Okay, hari ni kita main GT7 lah eh. Dah lama tak main GT7. Jom, let's go, kita tengok kereta apa kita bawa hari ni.
Okay guys, macam mana dengan Suzuki Jimny kita untuk kali ni eh? Aku dah modified sikit Suzuki Jimny ni. Aku upgrade turbo dia. TD05. Okay guys, aku rasa video sampai kat sini dulu. Pada yang baru jumpa channel ni, jangan lupa tekan like, share, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Mm-hmm.